Sempena sambutan Hari Kemerdekaan Malaysia ke-62, kumpulan Azziata Berhad dan Selcom Azziata Berhad menerbitkan filem pendek berjudul Getaran Pertama bagi menyemarakkan kembali semangat perpaduan. Getaran Pertama mengisahkan perjalanan dalam pencarian pasukan kuaya pertama untuk menyanyikan lagu Negaraku, iaitu lagu kebangsaan bagi Melaya yang bakal merdeka pada 31 Ogos 1957. Filem ini digarap dengan penerapan rasa bangga meraihkan kepelbagaian kaum dan keupayaan sebagai rakyat Malaysia yang menjadi sandaran bagi membolehkan negara baru ini meletakkan dirinya di pentas dunia. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Azziata Berhad Tan Sri Jamaluddin Ibrahim berkata, Malaysia telah melalui perjalanan yang panjang untuk meletakkan dirinya di rantau ini sebagai sebuah negara yang kaya dengan bakat, kapasiti, kreativiti dan industri serta berdiri standing dengan negara produktif, berwawasan dan stabil yang lain. Filem pendek Getaran Pertama, inspirasi daripada kisah benar pada tahun 1957, memaparkan kembara penyelia radio Melaya, Tan Sri Ahmad Merikan dan seorang guru muzik dan konduktor Tony Fonseca apabila mereka menyahut cabaran untuk memenuhi hasrat Perdana Menteri Pertama, Tunku Abdul Rahman, untuk melihat rakyat Melaya tanpa mengira bangsa jantina dan latar belakang membuat persembahan dalam kuayer kebangsaan untuk menjadi simbol perpaduan sempena perisytiharan kemerdekaan negara ini. Getaran Pertama akan mula dipertontonkan mulai jam 12 malam 28 Ogos 2019 melalui www.selcom.com.my. Pavilion Kuala Lumpur akan menjadi lokasi pertama tayangan iaitu pada 30 Ogos ini mulai jam 6 hingga 7 petang. Getaran Pertama dan persembahan kuaya akan ditayangkan di luar bangunan melalui layar terbesar Malaysia.